sandunga thika gancha. Hello guys, kumba yang nibe Manjuli Brahma YouTube channel la nung thamunga pin khonje ba bore hon nai tabay. Asa kum. Asa kalam nang thamuna boibu mudain dong, ang mudain dong. Tunggu thang nang idang da bajarao sandunga nai de haya mi kona. So, mui gong lai nang idang bidor. Kumba mi jang jang di chakok kar bodi jungge. So, nang thamuna mi jadi kota jang interested muna. Nai yang wai thadem muna. Chalo. Jangan alu jalan lana pada alu jalan baik saya ambai bedor lah baik mana ya orang berhang baik di sana kurus lah baik ada na ambai dah alu jalan lain saya Mumbai nama nama juga alu jalan ber tengah sana alu jalan lama tu baik jangan ayuh kamu juga sangat apa pun baik alu jalan lana pada alu jalan nanggo alu jalan ho naik dokan arah dek hari musnah. Ini kia lu? Ini apa? Hah? Pukras? Ada apa? Hah? Ada apa? Ada Mumbai nak kira sebelah koyak tengah ni sih. Mumbai na Mumbai tu sih. Ini kan ni nai? Ibu izin sih na. Ada kia lu? Ada? Hah? Ada itu? Ada itu? Ini tak kau tu? Hah? Ini aku tu, lal tu? Mumbai alu nai? Hah? Mumbai alu kau tu? Kau tu? Hah? खला दे, तू तो एक खला दे, कौन कौन, तो खुद, अच्छी तरह में, अच्छा दोस्त का बताइए, नोपी तरह में, और क्या किधर निलो इधर मिकुई, दे दे, भाई मुंबई ना, भाई मुंबई कलांचे रे ना, मावे दिवे डर थांगे मिंचिया, ये कलांचे, भाई ने भाई फोकोरास ने, भाई ने भाई नहीं निथल ने. Dia awak dah dia ek ek sana dia. Cepat cepat di dalam kereta. Baik dah dia. Paglah paglah saya alun nama ber. Ki? Ikan ni. Khusus. Eh. Awak macam mana? Ki nama khusus loh dah. Nama Mumbai. Pukuras nak ki pasin khusus naik pon. Ida pukuras ida sana Mumbai. Tak pun dah lagi. Amar Mumbai dah lagi. Ejo kena ruas sedek na. Oh pernah. Kiki nama rakyat ya alur nama. Alur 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 dah tu nak duduk. Kalau lalat kita dah. Ada manusia gula nama dah kai. Nama yang tu nama ini. Kita kau melalui apa? Pokoram asta munde sunce alur nama boleh pokoras. Pokoras. Apa tu pas kiri? Kalau. Pas kiri dia? 100. 100. Sudah bagus. Lula pas kena halal halal ada naja nggak loksmi aja kai. Ayo ayo nge. Malak, ambai alu pan gaya. Hai, yang ni channel ko cenglay nana subscribe kalau nak hobi ada. So thank you, mere channel ko subscribe kene kliye. Jo, dukandar he, unhi tak thank you, thank you, thank you. Mere ko support kene kliye. Thank you so much. Sendel main saya jengah dana. Sendel ko na, kau boleh ngang. Sendel Hawaii lan saya mence. Sendal itu apa? Oh, jauh itu baru saya start deh. Hei, kau pergi dia orang siang, abai kau. Hei, tengoklah. Ini kau dah baru saya start deh. Noi number. Ini kau. Ang ni sendalan ini bai di mana? Di mana ya? Amat tu ni. Mana abai ngaji bai di mana? Bai si kau. Ah, dah ni kalau ini dah kalah. Nombor, kita kedang udah. Ayo, angsa mandi, kan ni yang. Isi tu, isi atom rider. Oh, jauh kelam nai? Jauh kelam tu. Nai, nai. Alat apa sih solat tu? Alat apa sih solat? Mana moila dikeh? Nah, moila nah, boi jauh. Hah? Nah, buruk. Aree,
বড় দাম কমে বড় পাবো 20 টাকা দেন হ্যাঁ না 20 টাকা দিব না আমি 150 টাকা হইলে দেন আর দিলে নাই সিরা হইলেও চলবো প্লাস্টিকটা কিছু নাই আমার কাছে পয়সা নাই 150 টাকা মাত্র আছে Sendel, Kodang, Loxmini, Sendel, Juta, Double Monakai, on a beer soda, Dong, Sendel, Kobnai, Juta, Kobnai, and they had shot at them. You're going to need a strong way in Mala. Hi, in Level Man. Zach, I'm my misty. Oh, Mama's Emily, Malay, so bad, she free. Zach, I'm like, I'm a guy, but I'm a queen, and eh? I am going to buy a mom and all that. I am going to buy a mom and Saya gile gas na og tabaw or sune us gile de gara na dei saya Hello Desha Baba bye je tha tha an chai Hai je baba Baba hai chai Hey jeep kyu nikal raha hai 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 baba Ish Hai Come, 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 Baba. Bye, bye. They shiny do store. Oh, danger. Neither. And they shiny Giana. Hey, Baba. When I'm a mommy, I'm going to say later. They shiny Giana, neither. Sir, nips have the body of Gilly Pirke.